Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, untuk video kali ini insyaAllah saya akan jelaskan tentang topik yang ilal. Okay, uh, terima kasih kepada rakan yang uh, meminta lah untuk buat video ni. Jadi kita mula insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahumma inni tabaratu min hawli wa quwati wa almi wa lejatu wa wa almi kaya dalal Allah Okey jadi uh, saya pakai slide Dr. Amani Nawawi je. Dan moga-moga saya uh, apa ni sedekah pahala dan manfaat tu kembali kepada Dr. Ustazah Amani lah. Jadi insya-Allah kita mula. Okay, Jadi endl. endl a seperti yang sedia maklum. Sepakai pen terang. Okey. Tilal ialah تغييرun perubahan yatra'u yang datang ke atas salah satu daripada huruf illah. Huruf illah tu maksudnya bila sebut illah ialah sakit. Okey iaitu alif, waw, ya. Di tujuan ni ialah li hadafi takhfifi. Kerana bertujuan untuk takhfif ringan dan juga tashilun nutuq untuk memudahkan percakapan. Cuma dalam kitab sorof yang lain, aa, bukan kitab sorof ta'limi, ta Uh, di Sulaiman Yakut menyatakan uh, sebahagian ulama Nahu yang lain dia, menyat, dia mendatangkan Hamzah itu dikategorikan juga huruf Allah. Okey sebab ada berlaku Allah yang di mana Hamzah tukar kepada uh, waw ya waw ya bertukar kepada apa Allah kepada kalb dengan Hamzah dan sebagainya lah. Jadi kita lihat kepada akan datang. Okey jadi pembahagian Allah Pembahagian akhlal ada tiga lah. Seperti dia nyatakan dalam ni. Iaitu pertama, akhlal bila kolab. Kolab, ok. Bila kita sebut kolab je, maksudnya tukar. Ok, yang kedua, akhlal bila hazaf. Hazaf maksudnya padam. Padam huruf tu. Dan yang ketiga, akhlal bila taskin. Uh, sukun. Ok, so kita sukun kan. Ataupun uh, akhlal bila taskin ni kita boleh uh, nama lainnya. Ataupun ada lagi nama iaitu al i'lal bi naql naql ni tukar ok jadi dia kata untuk i'lal bi qalb menukarkan huruf i'lal kepada huruf i'lal yang lain ok itu maksudnya uh, i'lal bi qalb contoh lafaz waw tu tukar kepada huruf i'lal yang lain iaitu alif so, ya, ya ni huruf i'lal juga tukar kepada uh, alif Okey, yang kedua, i'lal yang kedua, e'lal bilhazaf. Kata, uh, harfi'illati. Hazafu'r e'lal kullihi keseluruhannya. Selepas so, ni, kita padam buah ni. Langsung tidak wujud. Ya ni bukannya dia tukar kepada ya. Bahkan, ya ni ialah dia bukan huruf e'lal tu. Dia huruf mudara'ah. Huruf yang menunjukkan dia tu, fa'al mudara'ah. Kemudian, e'lal bilhazaf. Taskin ialah hazaf harakati. Okay, jadi, bila sebut taskin je, dia fokus kepada baris baris uh, LL Bitaskin membuang huruf menghu, membuang baris huruf LL ay, iaitu Taskinuhu mensukunkannya yakdi, asalnya yakdiyu okay, dia sukunkan alright, ataupun ada satu lagi LL Binaqal insyaAllah pada slide yang akan datang nantilah Okay, kita go through satu persatu. Jadi, perbahagian yang pertama. Perbahagian yang pertama yang inilah lah. Elal bila dulu. Jadi adalah lebih lekalab yang pertama. Uh, jadi perbahasan dia banyak. Jadi ini yang pertama. Adalah lebih lekalab sahaja tukarkan wow kepada wow. Uh, ni dia sebut dah ni. Wow. Tukar ke wow ya tukar kepada hamzah. Jadi dekat situ dia kata gunakan kham satu Ada empat tempat yang di mana tukarkan wow dan ya kepada hamzah secara wajib. Wayah iaitu yang pertama. Ah, ada nombor dah senang. Toklah pun ditukarkan Wow ya. Apabila terletaknya wow dan ya itu mutator ini. Dia terletak ah, uh, di hujung selepas alif zaid. Okey. Ah, uh, uh, apa ni? Maksudnya dia dia terletak hujung sekali lah hujung kalimat. Hujung perkataan contoh. Um, contoh yang kita ambil asal as ni. Iaitu sama wun. Sama wun. Okey, jadi dekat Samawun tu, dekat Samawun, Waw ni dia duduk di hujung, hujung kalimat lah, akhir kalimat. Bahkan aa, dia tu terletak selepas Alif, Alif apa? Zaid. Alif penambahan. Jadilah. Jadi disebabkan dia terletak begitu, maka kita tukarkan dia kepada Hamzah. Jadilah Samawun. Sama, sama juga dengan Binaun, cuma dia mewakili contoh ya. Kemudian yang kedua, tukla ditukarkan waw dan ya hamzatan kepada hamzah fi ism fa'il fa pada isim fa'il. Fa minasulasi, ah uh, minasulasi al-ajwaf. Okey, bila sebut ajwaf iaitu yang di mana dia muqtal. Muqtal ain. Okey, ain dia muqtal. Tapi um, untuk perbahasan yang ni, kedua ni ialah mestilah mereka tu qul ul mereka tu telah dielalkan uh, mereka tu telah dielalkan filmadi madi pada filmadi madi mereka Contoh kan kata qawala asal qawala asal qawala kan asalnya qawala okey Filmadi madi dia dah pun telah pun dielalkan kepada qala so dah ada i'lal dah kat situ okey cumanya bila dia dah tukar i'lal ni jadi uh, isim fa'il. Di isim fa'il pun dia akan jadi apa ni lah. Ko, kau, ko, kau, ko wilo tukarkan kepada ko il. Jadi waw tu ditukarkan kepada hamzah. Sebab apa? Sebab satu dia terletak sebagai a'in fa'il untuk isim fa'il. Waw ataupun ya tu dia jadi a'in fa'il untuk isim fa'il. Wazan isim fa'il ni. Okay, kawil ni. Satu lagi, kod uillah fil-Ma'di. Ini, uh, walaupun dalam slide ni tak ada sebut, tapi ada dalam kitab lah. Kitab surah uh, Ta'limi, ta dia nyatakan uh, kena tukar, uh, apa ni, dia tu disyaratkan Qod'ul-U'illah. Dia telah pun, telah ilal pada fi'al-Ma'di dia. Qawala ni. Okey? Uh, habis. Jadi, dia beza tau dengan, dia beza Qo Qo'il dengan Uh, dengan apa ni contoh awirun uh, awirun uh, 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 kenapa awirun uh, ini kita tak tukarkan waw dia kepada hamzah kenapa kerana kerana fa'il madi je waktu fa'il madi dia awaro uh, awiro uh, ketika fa'il madi ni waw ni tak tukar pun tak ada tak ada elal eh El elal -el dia tak ada Maksudnya dalam fa'il madi ketika asal fa'il madi dia tak ada perubahan. Jadi bila fi'il madi dia tak ada perubahan, jadi isim fa'il dia pun tidak ada kolab juga. Okey? Dia beza dengan qa'il ni. Qa'il ni fi'il madi dia dia ada i'lal iaitu dia dah tukar kepada qala, ada i'lal. I'lal bi qalab iaitu tukar wow tu kepada alif kan. Ha, jadi disebabkan ha, buat tu madi dia pun dah tukar. Jadi isim fa'il pun tukar juga kepada Ah, Hamzah lah cuma dia. Yang ni, Elal ni tukar Waw ni kepada Alif. Yang ni tukar kepada Hamzah. Kemudian yang tempat yang ketiga. Tok Labu ditukarkan Waw dan Ya kepada Hamzah apabila Waw Ya tu terletak selepas Alif mafa'il. Dan apa yang seumpama mafa'il? Hazal okay. wazan fi adadi hurufi. Naski. Naski. Uh, baris. Dia punya sama sukun pun dekat. Tapi bisharti dengan syarat antaku nak adalah Waw dan Ya tu ialah huruf mad yang penambahan pada mufrad. Contoh ajais. Okey jadi ajais ajais wazan mafail betul. Okey jadi macam mana kita nak um, kenapa dia waw ni kita tukar juga kepada uh, hamzah kerana dikata. Uh, satu sebabnya dia tu terletak selepas alif kan. Okey first dia terletak selepas alif yang ni. Lepas tu dengan syarat juga waw dengan ya tu mestilah ah uh, mufrad dia diorang orang ni ialah pada mufrad dia orang ni ialah huruf mad okey dia syaratkan waw ataupun ya tu yang di mana uh, waktu ketika mufrad mereka sebelum jadi ajai eh, sebelum jadi jamak ni mufrad mereka ni pun waw itu mm, huruf mad ajuz ukun Okay. Uh, jadi ketika dia mufrad dia Waw ni huruf mat Jadi bila dia jamak uh, Jawis Waw tu Yang terletak selepas alif Kenalah tukar kepada Hamzah Jadi korang uh, You guys boleh kiaskan lah yang ni Kemudian tempat yang keempat Tuklah pun ditukarkan Waw dan Ya Sebagai Hamzah Waw dan Ya Apabila Waw dan Ya tersebut terletak uh, Salah satu Yang kedua Daripada dua huruf N Hai su, di mana yufasilu memisahkan antara kedua mereka oleh alif mafa'il. Okey kita lihat pada contoh. Kita lihat asal jadi a uh, awa will. Okay, ini asal awa will. Okey dia kata a uh, warna lain. Okey jadi dia kata a uh, an waw ataupun ya. Okey untuk awa will ni contoh uh, contoh wablah waw tersebut waw ataupun ya yang di mana dia tu terletak huruf kedua. Okey jadi huruf kedua ini huruf pertama. Ya huruf kedua. Jadi fokus kita ialah uh, huruf kedua ni lah. Huruf kedua ni terletak uh, apa ni? Yang kedua daripada dua huruf lah dalam satu kalimat tu yang di mana yufasilu memisahkan siapa yang memisahkan kedua mereka ni iaitu alif. Alif mafa'il ni dia alif mafa'il mafa'il ha tu alif tu lah alif tu yang memisahkan yang ni dengan yang ni okey ha jadi uh, siapa yang kita tukar sekarang ni yang kita tukar ialah Wow, yang kedua tukar kepada hamzah alright yang kelima kullu kalimatin ijtama'at fi awwaliha wawan jadi setiap uh, kalimat yang berhimpun Awaliha uh, pada awal kalimat tersebut ada dua huruf berhimpun dalam satu kalimat. Huruf yang kedua asal. Bukan mongkaliba bukanlah uh, yang ditukar daripada mana-mana huruf lain. Jadi, aa, uh, tuklabu maka tukarkan waw yang ula yang pertama tu kepada Hamzah. Okay, kita lihat contoh dia. Kita ambil kepada contoh yang paling apa ni asal. Uh, Wawasaqo. Wawasik. Saya rasa wawasik. Allah tak apalah. Tapi fokus kita ialah dua dua huruf waw ni lah. Jadi dua huruf waw ni kedua-dua mereka ijtimaa uh, berhimpun dua huruf aa, apa ni waw dalam pada awal kalimah. Okey. Jadi fokus dia ialah dia kata waw yang kedua ialah asal. Sebab dia wasaqun uh, wa Ha, ini asal kalimah dia lah. Aa, jadi, huruf yang, yang mana satu kita nak tukar? Huruf yang pertama. Wow, yang pertama ni lah kita tukarkan dia kepada Hamzah. Okey, habis. Jadi, yang yang bawah-bawah ni rakan-rakan boleh apa kiaskan yes, sendiri. Ya habislah untuk perbahasan wow, ya tukar kepada Hamzah. Sekarang ni apa? Collab lagi ni, kita masih lagi topik collab. Cuma sekarang ni, Hamzah tukar kepada, dia terbalik Hamzah tukar kepada Wa'a ataupun Ya, Oh, dah ada kat bawah ni. Kata ada dua tempat, halatain dua tempat. Okay, yang pertama, uh, Zalikar uh, dan demikian itu. Okay, uh, yang pertama, uh, tempat yang pertama, keadaan yang pertama ditukarkan Wa'a dan Hamzah tu tukar kepada Wa'a ataupun Ya B, uh, pada dua keadaan. Satu, yang keadaan pertama, ada syarat-syarat berikut. Yang pertama, antaqa'ah hamzah tu ba'da alif. Mestilah hamzah tu letak terletak selepas alif mafa'il. Ni. Kemudian, hamzah tersebut mestilah aridah. Baru jadi. Baru datang. Bukan asal. Yang ketiga, nak dia mesti lam mufrad. Antakuna lam mufrad di imma hamzatan aa, adalah lam ni tak bagi kita lihat contoh dia nanti. Ha, hamzatan asliyatan imma harfu illatin wa imma harfu illati as, aslian asliyan wa ya'an. Lihat contoh. Okay, jadi okay. lafaz wazan fa'ilah. Je khati khatiyah. Okay. Okay, kita lihat Asal dia, uh, okay, bila kita dah jamakkan lafaz khotiyah ni, maka dia akan jadi apa? Dia jamakkan wazan ni lah, wazan fa'a'il. Jadi, khotoyi. Okay. Jadi. Hmm. Okay, Hamzah dia mana? Hamzah dia sini. Hamzah dia ni. Oh, tak nampak. Hamzah dia sini. Ain ini ialah Hamzah. Cuma Hamzah tersebut Aridah. Baru datang. Kita lihat macam mana rupa bentuk Aridah tu. Okay, first kali kita lihat. Di manakah Hamzah yang sebenarnya difahami dalam khotik ni? Iaitu Ya. Ini sebenarnya Hamzahnya. Okay, inilah Hamzah yang akan penghujungnya akan jadi Ya juga. Okay, sebab dia kata Hamzah tu aridah. Bila dia sebut aridah, dia tu baru datang dan baru jadi. Itu ni lah dia. Aridah baru jadi. Okey, caranya macam mana? Okey, asalnya ialah khot khotoyi. Right? Khotoyi. Dia kata tu kelabu ditukarkan ia tersebut. Ia ya khotoyi tu kepada Ba'da Alifian selepas Alif tersebut kepada Hamzah. Okey, bila dia tukar kepada Hamzah, barulah jadi khoto i. Okey, khoto i u lah. Ha, inilah dia Hamzah yang dimaksudkan aridah tu. Bila dia sebut aridah, baru jadi, baru je muncul. Dan dia muncul tu waktu mana? Waktu yang ni, pada step yang pertama ni baru muncul. Kemudian dia pergi kepada step yang kedua. Okay, jadi tuklah labu ditukarkan Hamzah yang pun hujung. Hamzah yang hujung ni, yang asal ni, tukarkan kepada ya. Jadi lah khotoi yu. Ni hasilnya tukar kepada ya. Jadi dia khotoi, khotoi Kemudian, lepas dah tukar kepada Hamzah, jadi uh, kena tukar pula uh, kasroh, baris kasroh ini kepada fathah. Okey, jadi lah ini okay, disebabkan jadi koto ayu, jadi kena tukarkan ya tersebut kepada alif, okey? Sebab apa? Sebab uh, ni lah ditukarkan uh, uh, apa? Punggung ya tu kepada alif kerana uh, huruf sebelumnya berbaris fathah, jadi so, huruf sebelum ya tersebut, huruf sebelum ya ini. Ha, Hamzah ni lah berbahasa Fathah. Jadi, jadilah ah, Okay. Ha, ketika itulah. Ketika mana. Ketika mana jadi Khotoha ah ni. Ha, ketika inilah Hamzah yang dia maksudkan. Kena tukar kepada. Ya. Okay. Sebab Hamzah ni. Hamzah ni. Dia bukan asal. Hamzah ni bukan asal. Sebab apa? Sebab asal dia yang ni. Asal dia Ya ni tapi dia, dia tukar balik. Dia macam pindah balik, macam ulang balik je. Tapi tak kan? okay, apa itu kaedah itu kan ada ah apa ah Al Hamzah ni bukan asal, bahkan asal dia ialah ya. Bahkan dia tu ialah apa kategori aridah. Itulah dia sebutkan aridah yang baru datang. Kemudian ah kalimatu aslian. Ini apa ni atas eh? Sama je ni. Kotia. Ini pun sama juga. Kotia ni pun uh, kiaskan je lah. Ini pun sama. Sama juga. Kita fokus kepada halah yang ke kedua. Kita Mia ah berhimpun. Halah yang kedua iaitu uh, Hamzah tukar kepada Waw ataupun Ya. Okey. Jadi keadaan yang kedua uh, apabila berhimpun dua Hamzah Dua hamzah pada satu kalimah dan dia mungkin itu al nahwiati seperti contoh yang berikut. Yaitu ni dia, dua hamzah a mana. Okey, jadi disebabkan berhimpunnya dua hamzah mereka ni wazan af'ala lah kan. Wazan amana, amina kan. Amina dia wazan af'ala. Tapi disebabkan, uh, disebabkan dia wazan af'ala. Jadi amina ni ialah huruf asal. Asal fa'il tu lah juzur dia. Lepas tu bila masuk je wazan af'ala jadilah uh, a mana. Okey jadi disebabkan a uh, berhimpun dua hamzah tersebut dalam satu kalimah. Okey tukar uh, dalam satu kalimah. Jadi kita kena tukarkan hamzah yang mana ni? Tukar hamzah ke berapa? Tukar bu hamzah tsaniyah. Dia kata tukarkan hamzah yang pet yang kedua. Hamzah yang kedua yang tukar. Hamzah yang kedua ni tukarkan kepada huruf yang sesuai dengan baris sebelum. Okey. Jadi baris sebelum dia baris fathah. Jadi yang sesuai dengan fathah ialah alif. Jadilah uh, mana. Okey. Cuma dalam kalimat Arab dia dia kadang-kadang tulis macam ni. Kadang-kadang boleh juga kita tulis macam ni. Uh, mana. Uh, mana ni sama je dengan rupa bentuk macam ni. Uh, mana. Alright. Uh, kita eh, apa ni? Ber berapa keadaan ni? Dua keadaan. Keadaan yang kedua dia kata Inkan kan apabila adalah Hamzah yang pertama. Eh, jadi first Hamzah yang ni dia kata dia kan kata berhimpun dua Hamzah. Cuma keadaan pertama ni Hamzah pertama berbaris. Afa'ala tu kan. Hamzah pertama baris, Hamzah kedua sukun. Okey, jadi dia akan tukar kepada Saniah ni yang tukar. Namun, kalau yang keadaan kedua, Hamzah pertama ni sukun. Hamzah kedua pula berbaris. Jadi, lalikan demikian itu tidak berlaku pada tempat fa. Maksudnya, yang ke atas ni berlaku pada fa kan? Aminah. ni fa fa'an. Okey. jadi, wa'inna ma yakunu fi maudin il-ain. Sungguhnya, dia tu berlaku pada maudin ain. Maksudnya, ain fa'an lah fa'ala tu kan ain ni dia berlaku kat ain wa fi hadhihi halati. nu apa tu Nad, nadrimu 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 kami idghamkan hamzah pertama kepada yang kedua jadilah apa ha, jadi keadaan ini kita terus a uh, idghamkanlah jadi sa ya asalnya apa saala tu dia kata uh, yang pertama sukun Sa. Sa. A. Ha. Okey. Ha. Yang pertama, sukun. Yang kedua, berbaris. Okey. Ini lah kan. Sa. A Ha, jadi, bila macam ni, dia idorom kan je lah. Idorom. Habis. Ini dalam... Cumanya keadaan yang kedua ni, keadaan yang kedua ni ah uh, dia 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 masuk ilaw. Dia tak ada tukar rasanya. Hmm tak ada. Okey kita fokus kepada kolop perbahagian kolop yang ketiga iaitu kolop alif kepada ya. Alif kepada ya. Dia kata ah uh, fi maudi ini pada dua tempat iaitu antakaat an terletaknya uh, alif bah ba ada kasratin selepas kasrah. Contoh macam misbah. Dia okay, lafaz misbah. Jika tak apabila kita nak jamakkan dia jamak taksir maka jadilah masabih. Okey jadi lafaz misbah. Okey. Misbah um nama Al Muhammad. Alif. Mana alif? Ini dia alif. Alif tersebut terletak selepas baris kasrah. Jadi kita ketika nak jamak tu lah. Samasa. Macam Macam Saya nak sebut tu masa a uh, masabi. Sekejap. Kita nak kita nak tukar yang mana ni sebenarnya? Tengok contoh dia. Contoh miftah kan? Jadi mafatih. Ni dia alif yang kat sini, alif asal dalam misbah tu lah. Okey. Aa, jadi, ketika itulah kita tukarkan alif ini kepada ya. Aa, ya bersesuaian dengan baris kasrah sebelum dia lah. Alright, mudah je kan? Keadaan yang kedua. Taqwa'an terletaknya awal sama Ahmad alif tersebut selepas ya tasghir. Ya tasghir pada contoh gulam. Okay. Jadi, lafaz gulam. Okay, uh, alif tersebut se terletak se uh, selepas siya tasghir. Kata, kata lafaz kitab ni. Hmm. Kitabun, bila kita tasghir dia jadi kotai. Ah, tu dia. Tak boleh nak sebut pun. Ni dia, alif ni terletak selepas siya tasghir. Ya tasghir tu ya yang kita, yang wazan tasghir tu lah. Kotai. Tak boleh nak sebut. Jadi alif ni memang kena tukar kepada ya jadilah kutai. Dia akan jadi ni, kutai. Bila dah, dah tukar kepada yang tu kutai. Kutai. Yep. Tayyibun. Cuma ni dalam Arab dia tak adalah tulis dua yang ni macam ni. Dia tulis terus syadda. Kutai yib. Syadda. Okay. Kutayyib. Uh, Baris kasrah. Syadda. Alright. Kita sambung. Kolab. Ni kolab ke berapa ni? Dia banyak kolab. Ni kolab kedua. Eh. Ya ke? Dia dah banyak kolab dah ni. Hmm. Ya kot rasa kolab kedua dah ni. Hamzah kepada wow. Hamzah. Eh ni yang pertama. Okay. Ni yang pertama. Uh, lepas tu, okay, yang pertama ada lima. Lepas tu, ini yang kedua. Kedua saja ada dua. Okay. Kedua ada dua. Ingat kan dah tu. Pertama ada lima, kedua ada dua. Yang ketiga. Mana tiga? Ha ah, ni. Ni tiga ni. Tiga ada berapa? Maudian. Ketiga ada dua. Okay. Lepas tu yang keempat. Keempat, uh, tukarkan wow kepada ya. Wow kepada ya. Okey, jadi dia sebut ada halatun atiya, ada keadaan-keadaan uh, keadaan -keadaan berikut lah. Jadi kita tengok uh, berapa banyak. Jadi antaqa'an terletaknya wow tatarifan uh, di hujung selepas kasrah. Wow terletak hujung selepas kasrah. Okey, contohnya macam nahu rodi. Okay, lah first uh, kita lihat contoh yang mudah sikit. Asalnya ro di wa. Okay, jadi wa wow ni terletak di hujung. Alright, yang di mana? Sebelum dia baris kasro. Jadi bila dia, dia terletak begitu, maka wa wow ni ditukarkan kepada ya. Jadi ro di ya. Sama juga ini contoh untuk isim lah. Kemudian keadaan yang kedua, uh, terletaknya waw tersebut selepas kasrah, و الالفو في ااا و الالفو في في مسجد ثلثي أجواف الذي على عينه كاا وو سبب تلتقى سلّب سكسترو. Okay, jadi ini dia. dikata wau tersebut terletak selepas kasro. ااا و الالفو في مسجد ثلثي. ااا و الالفو في مسجد ده ألف. ده kenapa dengan alif alifu fi masdari ajwa fa'ala tu ila ainuhu wa sama Muhammad alif yang mana ni alifu fi masdari alif pada masdar ni lah dia siwam kenapa dengan alif alif uh, selepas ni alif siam Uh, fi Mastari pada masa dia telah dielalkan kepadanya. Saya rasa alifu ni pun uh, wal alifu ba'daha wal alifu ba'daha fi Mastari. Tak uh, sure. Tapi kesimpulannya dia nak nyatakan ialah um, huaw tersebut terletak selepas baris kasro. Maksudnya sebelum dia baris kasro Okey, yang di mana dia tu wazan uh, master, master sulasi yang telah pun dialalkan sebelumnya. Okey. Jadi sawama sawama pada fi'il madinya dah telah pun ialal kepada sawama. Okey, jadi apabila tukarkan kepada um, apa ni masdar jadilah si siwam. Okey, siwam. Jadi bila siwam a uh, siam kan wazan fi'al. Jadi waw ni terletak selepas ataupun sebelumnya berbaris kasrah. Jadi wow tersebut kena tukar kepada ya. Mudah je kan. Tak susah pun sebenarnya ni. Dia kita asal-asal kita dapat agak dan kita dapat predict yang kaedah oh. dia tu kan. Aa, InsyaAllah mudah je. Kemudian idha wakat. Apabila terletaknya ha, wow tersebut. Ini cerita wow kan. Takut tersilap. Betul lah. Wow tukar kepada ya. Okay. Uh, apabila wow tersebut ainan dia ialah jamak untuk jamak taksir. Dia terletak sebagai ain untuk jamak taksir sahih lam. Dia fokuskan sahih lam. Mesti lam tu sahih. Aku belah selepas sebelum ni baris kasrah. Patil kalau ada waw tersebut mesti la uh, mu muallatun yang dielalkan awsa kena ataupun sakinah fil mufrad. Lihat contoh dia. Jadi uh, inilah dia punya hasil dia, penghujung hasil. Dia asal dia ialah dar. Dar ialah mufrad. Apa kita, apabila kita nak jamakkan dia, dia dawarun. Eh tak, saya rasa ini, ini asal kepada dar. Okey. Jadi diwar ialah jamak kepada uh, darun ni lah. Namun uh, disebabkan dia tu terletak sebagai ain Ain untuk jamak taksir ini, jamak taksir di war ini, yang di mana sahih lam. Lam dia tu lam sahih. Maksudnya huruf yang sahih lah, bukan huruf yang eh, muqtal. Jadi, uh, qablaha sebelumnya berbaris kasra dan ni baris kasra, maka ditukarkan war tersebut kepada ya. Jadilah diar. Okay, jadi yang lain tu boleh kias sendirilah. Alright, uh, kemudian keadaan yang keempat. Iza terletak apabila terletaknya. Uh, Mas Muhammad. Oh, okey, okey, okey. Okey, okay ini uh, tilkal waw. Ok, waw tersebut sama ada dia tu, dia adlal. Maksudnya adlal kat sini. Darun ni dia elal. Dia, dia asalnya ditukarkan. Uh, asalnya Dawaron Tapi ditukarkan kepada darun. Itu maksudnya el... El uh, apa? Allah SWT. Mu'allah mu yang di, telah di, telah pun dielalkan. Okay. Itu untuk contoh yang pertama. Buat kali lain. Bagi jelas. Okay. Yang tilka mu'allah ni untuk yang ni. Alright. Kalau yang sakinah ni. Sakinah fi mufrad ialah untuk yang ni. Saut, sautun. Okay. Jadi sautun kita jamakkan dia kepada siwat. Ini jadi siwat waw ni aa, ditukarkan kepada ya kerana dia tu kategori uh, ya apa sebelumnya baris kasrah. Dan dia juga terletak aa, kepada dia terletak ain. Ain fa'an dan huruf selepas dia sahih bukan huruf sofa dia huruf lam. Lam dia sahih. Okay, pembahagian yang tempat, keadaan yang keempat ialah waw tersebut terletak selepas huruf, uh, huruf sebagai huruf yang keempat. Tasa'idan ataupun maka lebih. Ba'ada fathatin selepas fathah fi fi'al madhi pada fi'al madhi. Okay, jadi uh, ini cuma ini dah ini perbahasan fi'al lah. Betul, a'tau tu. Okay. Jadi, a'tau uh, tu, uh, dia terletak huruf yang keempat. Satu, dua, tiga, empat. Ni dia. dia Atau uh, tau tu, wow ni ditukarkan kepada ya. Alright. Dan, tapi dengan syarat ba' dan yang selepas dia. Selepas fathah. Pada fa'al madi. Masa uh, Muhammad atau uh, tu. Okay, jadi kenapa kita tak buat, ya uh, kita tak iklalkan dekat sini. Kenapa kita tak tukarkan wow ke dekat sini kepada ya. Kenapa? Dia kata kerana uh, wow dengan wow kat sini ataupun wow yang di sini, dia terletak sebagai huruf yang ketiga. Dia nak kat sini huruf yang keempat. Okey, yang kelima. Iza apabila wakak terletaknya uh, huruf waw tersebut sakinatan sukun. Wairam syadada tidak syadda. Wakak sebelum waw itu kasratun kasrah. Kita nak contoh dia. Contoh uh, waznun. Okey. Jadi waznun. Uh, Rasul Muhammad. Jadi wa, Uh, dia kata waznun waw sakinah. Okey. Ghoi ramu syadadah. Tidak ada syadadah. Okey. dia ada wazan dia. Maksudnya miwuzan. Yang asal dia. Ini asal dia lah. Wazan rupa dia. fokus kita ialah mizan ni lah. Okay, jadi waw tu sebut sakinah. Kalau ada tidak ditajdikkan. Kau sebelumnya pada kasrah. Ni kesimpulannya, mudahnya, wow ni, kalau dia punya sebelum dia pada kasrah, oh, insyaAllah lah, confirm lah, kita tukarkan dia kepada ya. Banyaknya macam tu lah. Cuma yang ni je lah, keadaannya ni, yang keempat. Dia terletak keempat daripada Fahad al Al-Mahdi. Ha, jadi, kita tukarkan dia kepada ya. Okay, ah. Uh. Mana Allah semangat Mizan jadilah Mizan Tak susah pun asalnya Lepas tu yang ke enam Berbanyak ni Disebut satu persatu Subhanallah Sampai 11. Se sebelas tak hmm, Takpelah Kita Ter terlaju-laju je Jadi yang ke enam ah, uh, Terletaknya Wow tersebut sebagai lam kalimah Disifatnya bagi sifat fa'la Okay Jadi dia terletak kat sini lam ni Okay, contoh dunia uh, Ulya yang asalnya dunwa. Jadi kita terpaksa. Okay. Kalau yang keenam ni kita fokus kepada ni je. Fola saja. Fola. Lepas tu wow tu dekat sini. Wow tu duduk mana? Wow ni sini. okey. Ha, uh, jadi contoh dun, dunia. Din, dunwa lah kan. okey. Ha, uh, wow inilah kita tukar kepada ya. Sama juga dengan ulwa ingat contoh lagi mudah lah lagi lagi mudah dan lagi cepat faham kalau boleh dalam nota tu letak contoh je tak payah letak kaedah <tuk> saya <tuk> kira tu hafal lah kita <tuk edah> Eda cerita mak apa berhimpun uh, wow tersebut bersama ya pada satu kalimah kita harfu awal huruf yang pertama iaitu wow ah uh, wow tu lah wow ataupun ya mana mana lah yang pertamanya sakinah berbaik sukun contoh macam saya nah, contoh dia saywidun okey saywidun okay, ketika mana yang pertama tersebut sukun wow dengan ya duduk sekali dalam satu kalimah jadi kita kena tukarkan wow tersebut kepada ya kemudian keadaan yang kelapan Ida, apabila wow tersebut uh, terletaknya wow itu diism maf'ul untuk isim maf'ul bagi fi'il sulasi mu'tal akhir dengan ya Contoh, okay, say, Maf ul. Maf ul. contoh marudi. Okay, isi maful. Maful. Contoh rodiya. Marudu. jadi nah, sebab buazan dia maful kan? maf'ulun Okay, jadi marudu yun. Jadi waw ni kita kena tukarkan kepada ya marudi. Okay, jadi bila kita tukar ke waw ni kepada ya, Automatiklah huruf sebelum dia tu mengikuti huruf yang sesuai dengan uh, kalimat dia lah. Jadi marziyun. Habis. Yang ke sepuluh. Kita akan tahu apabila terletaknya huruf tersebut dalam kalimat untuk jaman taksir wazan fu'ul. Contoh mus musiyun. Kita lihat. Aso ini mufrad lah. Musur jaman taksir. Musu'un jaman taksir. Cuma ni jamak taksir yang belum di lagi okey jadi apabila berhimpun uh, ataupun dia kata waqat terletak waw tersebut uh, sebagai lam fail. di mana ka waw itu waw yang kedua ni lah okey jadi waw yang pertama tu apa waw pertama tu wazan waw wow huruf wazan fu'ul waw, wow yang pertama ni yang ni okey jadi yang kita nak tukar ialah siapa kita nak tukar ialah lam fa lah wow yang ni tukar kepada ya okey jadilah unsu okay, unsu uh, yun okey bila kita dah tukar kali ni oh dah ada dua dua kali tukar lah kan kita tukar juga wow yang ni kepada ya juga sebab uh, maybe kerana huruf huh? udhrimat huruf Ahmad Kuli batil wow ya Ha kita tukar dua-dua sekali ya Saya Kita tukar okay. Unsiyun uh, Jadi bila, bila kita dah tukar kepada ya Jadi unsi um, uh, Baris kasro ni Belum dia baru datang lah Sebabnya baru nak berjinak dengan uh, Ya yang suku ni Unsiyun jadi, bila musiyun, um kita idamkan terus. Habis. Kemudian, yang ke sebelas. Izzah Waqat. Banyak ni. Panjang topik dia. Usul so, Muhammad. Okay, kita baca lagi. Mana tadi? Sini. Izzah, apabila Waqat terletak ain kalimah fi jama'ah Uh, atas wazan fu'al sahih lam nah contoh suyam dengan nuyam okey jadi saim so kata ain uh, waw tersebut jatuh sebagai ain kalimah inilah ain kalimah untuk wazan fu'al jamak yang wazan fu'al sahih lam okey jadi saim so ialah dia punya inilah asal dia kan kena asal maksudnya punya asal rupa bentuk dia cuma bila jamak atas wazan ha ah, ni jamak ya ni mufrad okey ah jamak sawam okey ah apabila dia tu jatuh sebagai ain kalimah untuk wazan yang ni maka ah dan juga dia sahih lam, ni dia ditukarkan waw tersebut kepada ya sebenarnya kan Okey, sekarang ni yang ke berapa nak collect ni? Tadi kolab ke berapa? Saya tak ingat dah. Okay, yang yang keempat. Sekarang kolab yang kelima. Kolab yang kelima tukarkan ya kepada wow. Ya wow. Tadi wow kepada ya kan. Sekarang ni terbalik pula. Ya kepada wow. Okay, jadi dia kata uh, ada mawad uh, beberapa tempat. kata Iza apabila ia tersebut sakinatan. Dia sukun selepas doma. Contoh yu kinu, yu siru. Okay, dia ayakona yu, ay, kona, yu Okay. Jadi di, ketika mana sebelum dia baris doma je, tukar auto. Ia tu kepada uh, wow. Wa jadi elan kolom. Mudah je rasanya. Dia, uh, dia macam ni, ya dengan wow ni kaedah dia mudah Kalau majoritinya ialah, kalau sebelum dia kasrah, wow kan, kalau sebelum dia kasrah, auto tukar kepada ya. Sebab dia nak bersesuaian dengan sebelum. Lepas tu kalau yang uh, Allah SWT, kalau ya pula, kalau ia tersebut sebelumnya domah, auto kita tukar ya ni kepada wow. Tapi, dia, penghujungnya kena ikut jugalah kaedah dia. Hal yang kedua ialah antaqa'a terletaknya ya sebagai lam lil fa'al. Lam fa'al summa huwila kemudian ditukarkan a fa'al tersebut kepada sigha fa'ula. Alati yang dimaksudkan dengannya ta'ajub. Kata nahaya, nahuya, nahuwa. Jadi asalnya wazan dia fa'alam. nahaya. Tapi dia dia tukarkan si rafa'ula ni untuk nak masukkan ta'ajub. Okay. Dia nak datangkan makna ta'ajub. Jadi kena tukarlah dia punya wazan kepada fa'ula ni. Okay. Jadi bila tak uh, jadi fa'ula, jadilah nahuya. Jadi sebelumnya baris toma. dia auto kita tukarkan kepada wa'um. Hal yang ketiga terletaknya ia tersebut sebagai lam kalimah untuk isim aa, ke atas wazan fa'la. Fa okay, wazan fa'la fa takwa. Maksudnya taqya tukar kepada waw. jadilah takwa. Kemudian keadaan yang keempat. Takwa terletaknya ia tersebut sebagai ain kalimah untuk isim. Aa, jadi ini isim lah yang sebelum ada yang fa'al isim. Jadi ini isim wazan fa'la. Fa okay, jadi Tuiba, ini asal. Rasa toba. Toba yatibu. Rasanya iyalah. Tapi disebabkan nak toba wazan fu'la ni. Jadi terpaksalah tukarkan kepada wow kerana sebelum dia toma. Alright. Itu yang keberapa tadi? Yang kelima kan? Sekarang kita fokus yang keenam. Collab yang keenam. Lemak. Jam. Okay, yang ke-6. Yang ke-6. Qalbu alifi waw. Ditukarkan alif kepada waw. Okey, alif kepada waw. Tuklabu ditukarkan alif kepada waw pada satu keadaan sahaja. Alhamdulillah, satu keadaan je. Itu apabila alif tersebut uh, terlepak, terletak selepas doma, maka berlakulah perubahan pada isim dan fa'al. Jadi, ada isim, ada juga fa'al. Contoh, la'ib la'ib laibun ni La laibun jadi luwai Mana ni ha sama macam lu luwai luwaiibun luwaiibun ni bukan apa ni wazan tasghair kan wazan tasghair ni biasanya kita kata uh, Alif yang terletak letak sebab domah ni domah. Okey, jadi contoh la al-wa'il wa ni wazan fu'ai. Ah ha, siapa tahu fu'ai? Ilun kan. Fu'ai ilu ni. Okey jadi Luwai ibun. Ah ha, jadi waw ni ah uh, dia alif asalnya tapi dia tukarkan kepada waw. Kerana bila mana dia tasghir Tasrir apa ni? Tas simpan ya. Ha. Ni ada antara salah satu uh, ada simulation latihan yang Ustaz Nizwan uh, berikan kepada kita. Ha, uh, inilah dia yang tukar alif kepada waw tu. Bayar okay. ah boy ah. Okey. je. Alright, ni yang ke-6, sekarang ke-7. Dah uh, lenguh dah. 7. Jadi kalbu waw ya kepada alif. Tukarkan waw dan ya kepada alif. Lihat berapakah uh, syarat yang ada. Banyak syarat dia. Dekat sebelas. Okey tak apa kita baca laju je. Okey uh, anda masih bersama saya. <laughs> Okey tuklah budi tukarkan waw ya alifan lahasyurutun syarat wad wad wadu'aha meletakkannya oleh ulama' saraf dan dia ialah nahwil atiyah contoh yang berikut itu yang pertama mestilah waw dan ya itu matahari kata ini berbaris okey waw dan ya itu mestilah berbaris okey contoh fa'il sungguhnya tidak ditukarkan ah uh, uh di, tidak ditukarkan waw dan ya ah uh, ni lam yaqfihi maqalam fa fa'ilam oh Allah Muhammad Ketika, apabila dia tu tidak berbaris, maksudnya sukun, maka tidak ada lakon lebih di situ. Iaitu macam kaulun, saumun dengan bayon. Ketika mana wow ia tersebut bersukun, maka aa, uh, tidak adalah perubahan kepada alif. Okay, jadi dia nak nyatakanlah syarat untuk tukar kepada alif ni mestilah apa? Uh, satu, mestilah dia tu berbaris fathah. Uh, wow dan ia berbaris, berbaris Lepas tu, cara kedua mestilah baris waw dan ia, itu asli, ya itu asliatan asal. Bukanlah aridah, bukanlah baru datang. Contoh, Jai Alun. Jai Jai Alun. Uh, okay, kenapa kita tak tukarkan uh, ya ni sedangkan dia berbaris? Kenapa kita tak tukarkan dia kepada alif? Persoalan dia. Iaitu kerana uh, ya ni dia punya baris je baru muncul aridah okey yang di mana dia tu asalnya sukun jai alun lepas tu ditukarkan jai alun lepas tu jadi jaya alun tapi mana datang ni Hamzah tak tahulah tapi kesimpulannya ya, ya tu baris dia bukan asal lah dia baru datang lepas tu antakuna syarat ketiga Antaku ayakuna ma qabla al mestilah sebelum waw dan ya tu maftuhan berbaris fathah untuk tukar kepada mestilah dia sebelum dia baris fathah apa wow uh, ataupun ya tu sebelum dia baris fathah untuk tukar kepada alif izal kad disebabkan itulah tidak boleh kita tukarkan pada kalimat yang contoh hiyal iwab suwar dual ni ada mesti in infitahi kerana tidak berbaris fathahnya apa sebelumnya contoh ya ni baris ah baris fathah lah. Iwa ni pun berbaris suwa ni tapi disebabkan huruf sebelum dia baris kasrah tidak menepati syarat yang ketiga maka tidak ditukarkan syarat yang keempat antaku masalah dia tu uh, masalah baris fathah tersebut sebelum waw dan ya muttasilan uh, muttasilatan muttasilatan bihi ma di kalimat yang wahida mestilah dia tu dalam satu kalimat berhubung dalam satu kalimat okay, contohnya hadara wa wahidun. Okay, kenapa kita tak tukarkan waw yang ni kepada alif? Sebab apa? Sebab wahidun ni kalimat lain. Satu kalimat lain. Hadara kalimat yang lain. Dia, dia bukan satu kalimat. Bahkan berapa ni? Ni dua kalimat. Hadara wahidun. Jadi waw ni kita tak bolehlah tukar kepada alif. Sekalipun sebelum dia iaitu huruf ra ni baris fathah. Okay. Uh, Okay, nah alifah di wujud fathati fi kalimat yang ukhra. Okay, yang kelima. Ayat al-haraka mestilah uh, berbaris fathah, uh, berbaris oleh ma sesuatu yang selepas waw dan ya. Inka nata sekiranya adalah waw dan ya itu fi maudi a'in fa'li, a'in il kalimati, dia terletak pada a'in kalimah. Di dalika disebabkan itulah tidak boleh kita tukar waw dan ya kepada alif pada kalimat yang berikut. Contoh macam tawil, qayur, jadi okay, kenapa kita tak boleh tukarkan a uh, waw ya tu kepada a uh, samamat. Wau wow, ni kan a uh, ya yang ni kenapa tak boleh tukar kepada alif kerana uh, huruf selepas dia ya waw ni ni sukun. Dia mesti apa? Mestilah ya taharab selepas waw. dan ya tasfur. Alright. Kemudian yang keenam Allah adalah uh, Allah adalah tidak. Ya Quran terletaknya uh, apa ni selepas waw dan ya tu ada alif. Dan selepas waw dan ya tu selepas waw ataupun ya tu tidak ada alif. Okey alif tak ada dekat selepas waw dan ya tu. Uh, ia, dan tidak ada juga ya musyaddada in Inka atas sekiranya waw dan ya tu fi maudhi ilam sekiranya dia tu terletak pada dalam kalimah contoh romaya Okey, jadi kenapa kita tak tukar ya ni kepada alif kerana selepas dia ada alif. Buat apa nak tukar lagi? Alright. Uh, jadi ramaya ya ni dia terletak sebagai lam fa'il lah. Ra ma ya so fa a la terletak kat lam fa'il. Di wukuk ni dia kata li wukuk ni kerana uh, terletaknya ya selepas alif is nine. Okey, wa uh, alawiyun begitu je alawiyun uh, diwujudi kerana wujudnya ya musyaddadah kenapa kita tak tukarkan wau wow ni kepada ya kerana selepas dia ada ya musyaddadah bes eh bukan tukar ya subhanallah tukar kepada alif topi alif sorry ni Hamzah. alif syarat yang ketujuh Syarat yang ketujuh adalah taqa'at uh, tidak terletaknya waw tersebut uh, ataupun ya sebagai ain untuk wa apa ni wazan fa'ala fa'ala ke atas wazan fa'ula. Ya, yeah, tak sure. Jap, kita tengok dulu contoh dia tak sure baris ni. Bisharti dengan syarat antakuna adalah takuna sifat tu musyabbahatun minhu alawazni af'al sifat musyabaha wazal af'al dzalika sebabkan itulah tidak ditukarkan alif tidak ditukarkan waw dan tuklabani tidak tukarkan waw ataupun ya sebagai pada alif pada kalimah awiro di lafaz awiro ni a uh, okey first dia kata waw dan ya ain ain fa'al Okey um, okay. uh, okay. untuk wazan fa'ala okey alif li fi'lin ainan li fi'lin okey ainan di ainan untuk fa'il yang wazan awiro uh, fa'ila okey jadi fa'ila yang di mana uh, tapi bi syarti dengan syarat anta sifat musyabbahah ke atas wazan af'al okey contoh macam awiro ni Wazan dia af'al. Wazan sifat musyabaha dia a'waro kan. Okey. Jadi, uh, tapi dia kata tidak ditukarkan kerana apa? Dia lihat apa yang tak kena. Dia ada sifat sifat musyabaha. Hmm. Dia ada sifat musyabah terlikuli minha ala wazni af'al. Wazan Muhammad. Betul dah kan? Wazan uh, a Kata macam betul ada wazan yang apa ni kata pelabar ni. Nusa so, Muhammad, tak kena sifat tu tak sure lah apa maksud ni sifat masyabah teliku li minha ala wazni af'al so dah dah betul dah ni tapi dia tak tukar. wow ni tak tukar. Taklah. Ah. Uh, tak pasti yang cara yang ketujuh ni nanti boleh rujuklah dekat kitab yang sebenar macam mana penerangan dia. Kita go through je terus yang kelapan 8 Allah tidaklah ter uh, terletak oleh wau wow, ataupun ya ainan ain untuk master Faizal Sabik. Faizan lalu. Faizan lalu. Wau wow, dan ya tu tidak terletak sebagai ain untuk masdar. Masdar faal yang lalu. Ain. Masdar. Oh. Okey, okey, okay. ha, Tahu dah kenapa. Dia kata macam ni. Dia mestilah Allah takut. Itu je. Dia, dia fokus dia. Mestilah dia tu tak jadi ain fa'il untuk wazan fa'ila ni. Cuma 'awir ni dia terletak sebagai apa? Ain fa'il. Lepas tu sifat musyabahah dia pula atas wazan af'al. Ha ke ketika itulah disebabkan itulah kita tak boleh tukarkan waw ni. Wah sama waw ni kepada Allah kepada alif kan? Ha tidak boleh tukar kepada alif sebab dia tu apa? Ha Allah ta'ala. Sebab dia tu terletak sebagai Ain Fa'al kat sini. Car sedangkan syarat dia, dia tak nak dia tu terletak dalam Ain Fa'al tu lah. Lepas tu yang ni pula, uh, mestilah Ain La'la Fa'al itu tidak terletak sebagai Ain Fa'al untuk Master Sabik. Uh, sedangkan yang ni terletak sebagai Ain Fa'al. Okay, okay, jadi fokus dia kat Allah Ta'ala. Okay, jadi yang ke-9, uh, tidaklah Ain Fa'al tersebut Uh, sorry tidak terletak oleh waw dan alam waw dan ya tersebut ainan ain untuk fa'il mazid bitak dengan ta mazid dengan ta maksudnya mazid wazan ifta'ala tu kan mazid ifta'ala bisyarat dengan syaratian yakuna adalah uh, dalan alam mufaalah mestilah fi'il tersebut menunjukkan kepada mufa'alah iaitu musyarakah perkongsian antara dua dua manusia lah ataupun aa, apa ni wazan mufa'alan mufa'alan ke musyarakah. Dia, dia, akan memberi terjemahan aa, saling okey saling bila kita, kita sebut kotala, dia ialah wazan yang mufa'alan musyarakah. so dia akan beri terjemah saling apa saling berbunuh-bunuhan okey uh, itu maksudnya kotala. itu maksudnya musyarakah faalan lah. Sehingga menunjukkan perkongsian bunuhan tu bukan sekadar satu hala saja, Bahkan dua hala. Pelaku dan juga mafuk lembihi. Okey. Lizaikan disebabkan itulah la tuqlaba tidak ditukarkan waw ataupun ya kepada alif pada contoh ijta waruh ijta waruh Wau wow, dan Ya ni tidak ditukarkan kerana apa? Mereka ni terletak sebagai ain fa'al. Uh, sedangkan dia tak nak terletak dekat ain fa'al. Alright, yang ke-10 al-lataqa'a al-lay'a tidak terletak selepas wau wow, ataupun Ya huruf yang lain yang berhak untuk bertukar kepada alif. Okay, jadi, in wujudah sekiranya terwujud huruf tersebut fa'aglabu maka kebiasaannya qalbuhu ditukarkan. Uh, huruf yang akhir tu qalbuhu tu hu akhir. yang akhir tu kepada alif tarkul waw ditinggalkan waw dan ya uh, ini yang yang ke depan itu duna tanpa ditukarkan kepada alif lah contoh macam hayya okey hayya jadi huruf yang hujung ni lebih layak untuk bertukar kepada alif jadi ya yang pertama ni kekal kekal keadaan dia seperti asal. Sama, sama juga dengan ha, ha, wa, apa ni? hawa ni kan. Hawiya. Jadi ya yang hujung ni lebih layak untuk tukar kepada alif daripada waw yang ni. Jadi waw yang first tu kekal. Kita tidak tukar kepada alif. Kemudian uh, syarat yang ke sebelas. Allah tidak terletak. Tidak berlakunya waw ataupun ya. Ainan sebagai ain pada kalimat yang uh, mentahiyatin yang diakhiri dengan sesuatu yang khusus dengan isim seperti alif nun uh, zaidatani yang penambahan. Maksudnya so, waw dan ya tu dia tidak terletak sebagai ain. Pada kalimah yang diakhiri dengan uh, diakhiri dengan sesuatu yang khusus untuk isim saja. Contoh alif nun. Okey, kita lihat contoh dia co jawalan jawalan hayaman ha, okey alif okey so, contoh lagi yang yang diakhiri dengan sesuatu muxtasnya apa lagi alif tanis maksura. okey ha uh, jadi ketika itulah uh, ketika ain dalam tersebut a uh, dia berlaku sebagai ain Uh, pada satu kalimat yang diakhiri ni, jawalan waw ni terletak sebagai ain, okey. Yang di mana kalimat jawalan ni diakhiri dengan alif nun, uh, ketika itu tidak boleh kita tukar kepada alif sebab dia tak cukup syarat yang ke-11. Habis. Okey, kita fokus kepada alal hazaf. Habislah tentang kolab. al kolab. Sekarang ni kita fokus kepada alal hazaf. Okey, jadi ilal-hazaf, insyaAllah kita baca teruslah satu slide ni. Halatul-i'lali bil-hazfi. Okey, keadaan-keadaan yang ilal dengan hazaf. Ya fi'al-madi mazib bil-hamzati <tuh> alladhi ala wazni af'al. Okey, pertama ialah fi'al-madi yang mazib dengan hamzah. Wazan af'al. <tuh> Okey, senang je. <tuh> okay, wazan af'al je. Okey, wazan af'al. Confirm uh, al bil hazaf ketika mana berubah kepada fi'al mudhari Contoh, yu'filu Kan di mana asalnya kan akrama yukrimu kat sini sebenarnya dia ada yu' akrimu uh, jadi hamzah yang first ni yang ni dipadam tu yu' akrimu uh, jadi dia jadi yukrimu kemudian syarat yang kedua uh, apa ni fiil masal Fa'il misal Fa'il yang mu'tal mu'tal fa tu kan fa dia huruf illah fa dia waw pun ya okey bisyarti dengan syarat fa dia tu ialah waw maksudnya yang ni lah waw bisyarti dengan syarat anta kuna ain okey ain dia maftuha bi fatha fil madi pada madi maksuratan dan berbaris kasrah okay. ain dia mestilah baris first kata mesti baris fathah untuk madi bias gastro untuk toreng. Patuh sabuh maka dipadam uh, dipadam siapa? Fah ni lah. Fah ni dah padam iaitu waw ni. Dipadam uh, hadihil waw pada waw berkenaan uh, Film fi mudari pada mudari dan amar. Okey. Contoh wa'ada. Ini wa'ada ni asal lah. Saya rasa fokus contoh lagi mudah daripada kaedah. Sebut kaedah. Okey jadi ya'idu. Iaitu, itu, waw tu dah hilang dah. Ya ni bukan ya yang waw ni. Maka ya ni ialah huruf mudara'a. Huruf yang menunjukkan dia tu fa'am da'i. I'd, fa amar. Idatan Kemudian, uh, hala tu. Okay, keadaan yang ketiga. I'lal hazaf lagi. Apa dia? Iaitu uh, fa'al sulasi yang berbaris kasrah. Ain fa'al dia, baris kasrah. Uh, film fil ada fada madi bisyarti dengan syarat ain dalam dia min jinsin wahidin daripada jenis yang sama iaitu kategori fi'il mudha'af okey uh, contoh zalila jadi zalila apabila dia bersandar dengan fi'il tersebut kepada dhamir rafa' mutaharrik dhamir kan? so, zalila dia bersambung dengan huruf uh, dhamir contohnya Zalila Zol, dengan tu kan. Tu ni kan Ana Dome Matahari. Jadi dia ada beberapa wajah. Dia kata salah satu. Salah satu aujuhin. Tiga wajah. Yang pertama. Sama ada kita boleh ibu qawu, kekalkan fa'al tersebut. Maaf. Uh, Ma'ah. Berserta fakih. Fakih ceraikan idhomnya. Okey. Jadi Uh, kita kekalkan lah maksudnya for lila tadi tu kita kekalkan uh, selepas dah campur dengan tal Zol zolil tu zolil tu kita kekalkan dalam keadaan kita pecahkan dia punya idom maksudnya kita tak cantumkan lam pertama dengan lam kedua kita pecahkan dia Okay. itu yang pertama, yang kedua hazfu ainihi, kita buangkan ain dia, maksudnya zolila ni yang Ain dia ni fa. Ain. Lam. Lam yang pertama ni kita buang terus. Ha inilah hazaf ialah hazafnya. Buang ain duna tanpa tukarkan apa-apa yang lain. Jadilah dhol tu. Okay, sebab dia dholila kan. Dholila tadi. Dholila campur dengan ta. Uh, Dome Warna apa ni? Hijau. Okay, bila kita padam ni, kita padam ni kan. Ha, uh, so, padam uh, huruf uh, apa? Ain, fa'al dia, jadilah zol tu. Dari satu kita sukunkan dia sebab apa? Bila dia bercantum dengan dome, Auto lah huruf hujung dia, uh, do, apa ni? Mabni alam sukun. Kemudian yang ketiga juga hazf. Kita boleh hazafkan ainnya bersama kita pindahkan baris a uh, ain tersebut kepada fa. Okey. Li syra untuk uh, supaya jadilah apa? Zil tu. Yang okay, asalnya zoh lila. betul tak? Jap. Kita buat satu-satu. Za so a uh, lila lepas tu campur dengan ta campur dengan form hari Ok, jadi untuk yang ketiga first kita padam dulu huruf dia huruf i ni kita padam kita pilih warna orange. Ok, kita padam ni dulu lepas tu berserta kita tukarkan uh, baris dia kepada fa fn baris kasrah ni kita pindahkan kepada la tu jadilah apa zil zil tu ini memang auto jadi sukun sebab bila dah bercantum dengan domain rafa dia memang mamnya sukun lepas tu uh, fa'inkan al-fa'lu mudari'an sekiranya fa'al tersebut fa'al mudari' ataupun fa'al amma wa tasala bersambung bihi kedua-dua mereka nuniswa jaza harus halaka bagi engkau fi pada keduanya iaitu ketika fa'al mudari' dengan fa'al amma yang bercantum dengan Nunis Suha ni Wajahannya ada dua wajah Itu satu pertama Kekalkan kedua-dua mereka Kekalkan Allah S. Muhammad Ain dengan Lam Macam Huma Huma kembali pada siapa Ain dengan Lam maksudnya Kekalkan kedua-duanya Contoh Duna Tarigirin Tanpa perubahan langsung bersama cerai ikan Contoh zolil tu. Solilna. Nani. Nuniswa lah. Nuniswa. Tutun izlilna. Ni fail amar. Okey. Yang pertama tu mewakili fi'al muntarik. Okey. Jadi dia kata jadi fail. Bila fi'al fa tersebut muntarik ataupun amar. Jadi fokusnya kat sini ialah dia uh, kategori apa ni lah. Kategori fail muntarik. Okey. Okey, yang kedua, uh, kita boleh juga menghazafkan ain fa'al, min huma daripada keduanya. Uh, A dan kita pindahkan baris kasrah ha ha pen ain itu kepada huruf fa. Contoh zalilna. Okay. Okey. Vilna. Okey, jadi asalnya yaz yaz apa? Yep. Lil na. Okey. Asalnya yadhlil na. Kan dia kata asal dhalila. Okey. Jadi a uh, mudhari' ni fi'il mudhari' yazlil. Yadhlil. Okey bila masuk je a uh, Abu Muhammad nun niswah kan nun niswah tu maka uh, sama, sama ada kita kekalkan dia punya apa ni ma'fakil idgham kita ceraikan idram dia ataupun kita pergi padam ain fa'al dia. Okey, kita padam tu macam mana? First, uh, dia kata padam. First, kita padamkan lam. Lepas tu, kita, pergi, kedua kita pindahkan uh, baris dia kepada za. Zor. Jadilah za lilna. Habis. Syarat yang keempat. Syarat ke? Sebut syarat. Oh dia syarat dia syarat lah ha, kita lihatlah apa yang keempatnya keadaan kot isi maf'ul minal fa'lil ajwafi dari fa'l ajwaf ajwaf ni maksudnya mortal a'in okay. Contoh isi maf'ul min fa'liz so, uh, fa'al soma kola dengan ba'a. Okay, jadi isi maf'ul dia mas soma tu kan. Mas wumun. Alright. Jadi, uh, kita akan padamkan lah dia punya apa. Kita padam yang mana satu ni? Sebab kita sekarang fokus LLB hasaf kan? Jadi, kita nak padam yang mana? Kita tentaqilu. First kali uh, LLB tentaqilu berpindah oleh baris wow. Ini dia. Baris wow tukar kepada sort masuk. Okey, kepada sort sakinah kebelahan taba'an. Dikonti alali kerana ada uh, dia mengikut kaedah iklal bin naql. Itu dia mengikut kaedah naql. Tukar baris. Lepas dah tukar, jadilah masu, masu mun. Jadi itu hazafu di padam waw yang kedua. Dijitimai kerana berhimpun dua waw yang berbaris kas uh, sukun. Okay, jadi kita padamkan waw yang kedua. Alright. Jadi waw kedua ni ialah waw apa? Waw wazan. Namun ada dalam satu apa ni kitab yang lain boleh je dia dia kata boleh padam salah satu sama ada nak padam waw wazan ataupun nak padam waw yang huruf fi'il sebenar. Okey. Jadi waw huruf fi'il sebenar siapa? Maaf. wawazan waw yang kedua. Okey, waw huruf sebenar ialah uh, yang pertama. Jadi dalam kitab sorof kita boleh je uh, padam yang mana-mana pun sama ada nak padam yang pertama ataupun padam kedua kedua-duanya sah dan dia melahirkan rupa bentuk yang sama juga habis kemudian i'lal bi taskin uh, naql okay, jadi i'lal uh, taskin tu sukun kan naql dia kata Yusam Mu'ilal dinamakan Mu'ilal bin Naql dengan Naql maknahu makna dia Naqlu. Menukarkan, memindahkan lah. Naql tu maksudnya pindah. Pindahkan baris daripada harfi Latin daripada huruf Allah yang berbaris kepada uh, okay. huruf Allah. Baris huruf Allah tukar kepada huruf sahih. Okay. Yang, yang di mana? Sahih tu sukun. Okey. Jadi huruf N lah kan Huruf N lah tu dia berbaris. Jadi kita nak tukarkan kepada yang huruf sihat. Sahih tu yang di mana sahih tu sukun. Kau yang sebelum ni lah. Jadi wahwa layak yuh liah dusu tidak terjadi ila melainkan filwa pada waw dan ya sahaja. Alif tak adalah lah kan. tidak terbelaku pada alif li'anaha kerana alif la tatharaku tidak ada baris mutlakan secara itlak secara umumnya secara menyeluruhnya di soma soma ya di soma ini fi'il madi jadi sebelum dia nak jadi yang Yasumu ni yang telah terjadi ya ni asalnya Yasumu. okey jadi ada berlaku ilal bin perubahan Haa, nak apa? Iqlal dengan pemindahan. Iaitu pemindahan baris domah tersebut kepada huruf sahih yang sebelumnya. Yang berbaris sukun. Jadilah, yasumu Habis. Lepas tu, yang waw tu apa cerita? Waw tu auto lah. Dia punya baris dia jadi sukun. Memang kalau dah buang tu, dah jadi macam tu lah. Habislah untuk Iqlal sahaja. Alright, jadi... InsyaAllah kita sambung kepada topik yang ibadah pula pada video akan datang. Wallahu ta'ala. Wallahu ta'ala wa warahmatullahi wabarakatuh.